Cara mudah untuk nak keluarkan duit daripada aplikasi Huobi. Let's go. Hi guys, murasx here. Selamat datang ke channel saya. Saya akan kongsikan ilmu berkenaan dengan dunia cryptocurrency dan ilmu teknikal analisis dalam channel ni. Sekiranya berminat, consider subscribe guys. Let's go. Cara dia mudah saja guys. Korang buka aplikasi Huobi korang, then after that korang klik dekat buy cryptocurrency, then dia akan papar macam ni. Tetapi sekarang kita nak sell guys. Kaedah yang kita gunakan untuk sell cryptocurrency kita sekarang ialah P2P, which is cara ni merupakan cara yang paling laju guys. Tekan sell dan dia akan listkan semua buyer yang nak beli kita punya jualan. Tapi untuk orang yang first time, korang klik je dekat mana-mana seller ni, korang just tekan sell dan dia akan cakap you need to complete the necessary transaction information first. So cara dia mudah saja. Korang tekan dekat setting ni, dan apa yang korang buat sekarang, korang perlu setting fiat setting ni. Korang perlu masukkan nickname korang dan korang perlu masukkan password. Make sure password ni korang ingat, sebab password ni memang kita akan gunakan dalam proses kita nak jual kita punya USDT. Korang tekan confirm, then dia akan keluar macam ni balik, then korang sell lagi sekali. Dan waktu ni dia minta korang untuk set up account receiving korang dulu. Maksud set up receiving account first ni ialah dia nak suruh korang nak terima pembayaran tu melalui macam mana, nak melalui PayPal ke, nak melalui GrabPay ke, nak melalui bank transfer ke. Tapi untuk setting ni, korang tekan je dekat setting, dan waktu ni dia akan keluar macam ni. Korang tekan add, dan kalau saya prefer untuk nak tambahkan akaun bank kita. Contoh macam saya pakai my bank. So kita masukkan nama penuh. Penting dekat sini untuk korang gunakan nama penuh guys, which is nama yang terpapar dekat IC korang, termasuklah dengan BIN. Dan masukkan account number, masukkan bank, nama bank tu. Kalau saya sekarang saya masukkan my bank, and dekat bank address ni tak apa, kalau nak biarkan kosong pun tak apa, because of this optional. And korang tekan save dan dia akan keluar macam ni. Dekat sini ada detail bank account korang dengan nama korang. Then make sure that dia tulis activate, dan dia akan paparkan macam ni balik as yang tadi tu. Then korang tekan sell, dan waktu korang nak sell lagi, dia akan keluar macam ni. Itu maksud dia duit yang korang ada dalam account Huobi korang ada pada exchange, dan korang perlu transfer ke fiat punya wallet. Dan korang hanya perlu ikut saja, which is make sure korang letak atas ni exchange dan bawah ni to fiat, dan masukkan apa yang korang ada, which is kalau saya ada USDT, saya letak USDT kat sini, dan masukkan amount. Dan untuk sekarang ni saya nak keluarkan lebih kurang 280 sebab saya ada 287. Jadi saya nak keluarkan 280 saja. Dan saya tekan masukkan 287 kat sini, tekan transfer, dan 280 tu dah pun masuk kat dalam akaun fiat korang. Dan sekarang korang boleh sell. Tips untuk nak cari buyer, pastikan korang cari buyer yang bagi rate yang cantik untuk korang nak beli. Dan yang kedua, pastikan dia betul-betul buyer yang serius, which is kalau dia ada tanda verified ataupun dia mempunyai transfer rate yang sangat tinggi. Contoh macam sekarang, kalau One-able trader ni pun okey, sebab dia ada 290 kali dia dah pernah buat benda ni, dan dia ada success rate sebanyak 99%, which is 1% je dia gagal. And kalau korang nak avoid this, korang boleh avoid ni yang 5 kali dan 71 rate je ni, korang boleh abaikan lah. Lepas lagi satu, dia tak menggunakan nama pun, agak risky lah sikit kalau tanya saya. Jadi untuk sekarang, selepas saya dah cari seller, saya dah jual dekat imbas 99 ni, and dekat sini korang boleh nampak dia beroperasi 24/7 hari guys, dan dia akan buat transfer tu instant, which is bawah 5 minit. So let's go. Rate yang saya nak jual dekat dia adalah 4.21. Dekat area sini korang perlu masukkan amount yang korang nak jual. Untuk saya, sebab saya dah ada dalam 280 dalam fiat wallet saya, jadi saya tekan all saja, dan korang akan dapat value dalam MYR, which is 280 pada harga 4.21. Saya dapat lebih kurang RM1,178.80 bersamaan dengan 280 USDT. Dan tekan order, and kat sini korang masukkan password yang first korang set up tadi. Korang tekan next, dan dekat sini information, maksud dia dah hampir berjaya guys. Dan buyer perlu transfer dekat account bank korang dalam masa 5 minit guys. Dekat atas ni maklumat korang, ada order number kat sini, dan dekat bawah ni adalah maklumat buyer. And waktu ni korang boleh buka account bank korang, which is account yang korang set. Macam saya set my bank, jadi saya buka my bank saya standby dekat situ untuk tunggu sama ada transaction tu dah masuk ke belum. And bila transaction tu dah masuk macam ni, ini maksudnya seller dah pun transfer duit tu ke dalam account bank kita. Then kita perlu masuk balik dalam Huobi and make sure that kita receive payment tu, and kita perlu confirm, masukkan verification password tu balik, dan
urusan jual beli kita pun dah pun berjaya guys. Which is kalau orang yang dah buat ni banyak kali, proses withdrawal ni akan ambil masa lebih kurang 5 ke 10 minit saja biasanya. Jadi guys, for those yang nak trade menggunakan Binance, Huobi ataupun LUNO, korang boleh guna referral link saya sebagai tanda support dan sangat bagus untuk orang yang baru, which is kalau korang register menggunakan referral link saya ataupun korang boleh tekan link dekat description, korang akan dapat 10% rebate untuk setiap kali korang trade. Okay guys, terima kasih untuk korang yang tengok sampai habis. And kalau korang ada nak request apa-apa berkenaan dengan cryptocurrency, topik yang saya nak cover, which is tutorial ke ataupun apa-apa saja, dan korang boleh komen dekat bawah. InsyaAllah saya akan baca dan saya akan cuba untuk buat video untuk anda. Thank you guys.